What's up YouTube? Anda bersama Faiz LR. Okay, kali ni aku nak tunjuk korang macam mana nak tahu sama ada korang punya fog depan leak ataupun kotor. Okay, dia kalau leak, dia sebenarnya kalau leak, minyak akan keluar daripada fog. Tapi kalau kotor, dia akan hanya akan ada kotor-kotor macam ni je. Kalau korang punya simptom-simptom fog depan korang macam ni, maksudnya korang punya fog seal ni kotor. Jadi kalau korang ada masalah macam ni, aku akan tunjuk depan ni lah. Tapi kalau fog korang bocor, memang kena hantar bengkel lah. Tak boleh buat apa lah, tak boleh baiki. Memang kena sama tukar baru ataupun kena hantar bengkel terus. Jadi apa korang perlu ada untuk bersihkan fog? Pertama sekali air sabun untuk jaga kain, dan juga plastik keras lah. Sekarang ni aku potong daripada tapuan ni. Okay, dan sabun ni pastikan sabun dia alkali dia rendah. Jadi sabun ni aku ambil sabun daripada sabun tangan ni, sebab sabun tangan ni dia punya pH dia hampir-hampir natural. Jadi lebih baik macam tu lah, jangan ambil terlalu tinggi pH dia, takut nanti fog seal rosak. Okay, untuk pertama sekali korang kena buat, korang kena bersihkan fog ni lah. Buka air sabun yang dah disediakan. Lepas tu, yang fog seal ni boleh dicabut. Okay, pasal apa korang kena buat? Bersihkan sekali lagi bawah ni. Bawah ni kotor. Okay, dah bersihkan. Lepas tu ambil plastik yang ni, plastik yang dah potong, kita dah potong tadi. Lepas tu kita masukkan tepi ni. Lepas kita pusingkan fog sini. Pusing. Okay, nampak ni ada kesan kekotoran daripada habuk-habuk kita riding lah. Okay, nampak ni yang lagi hitam lah. Okay, itulah dia punya kekotoran dia. Ni korang buat ulang benda ni sampai lah rasa dah bersih, rasa dah tak ada benda lah dalam ni. Korang boleh buat ambil air sabun tadi, basahkan sedikit fog ni. So korang buat fog ni turun atas bawah lah, supaya kita dapat bersih air dapat masuk dalam fog sini. Okay, buatlah sampai korang ulang benda yang sama dekat fog sebelah juga. Dan yang sama, proses yang sama. Lepas tu dah habis ni, boleh cuci fog ni. Lepas tu boleh keringkan. Itu je dah bagaimana proses untuk bersihkan fog hadapan, fog seal hadapan. Terima kasih kerana menonton. Jumpa anda di video tutorial seterusnya.